Okay. Salud, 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 salud. Aquí un poquito, ok. Ok. Okay guys, hari ni kita nak buat aktiviti Taman Syiwari, iaitu pecah papan. Okay, kita nak tengok, kita nak pecahkan papan. Saya ada buat papan, iaitu satu inci papan ni. Okay, satu inci, then kita ada setengah inci. Alright, so aktiviti Taman Syiwari. So kita tengok macam mana, siapa yang boleh pecahkan. Alright, cuba sekejap lagi.
Lepas sikit. Dah, lepas. Lagi.